Dipersilakan peserta seterusnya Da'i Muhammad Rizwan bin Muhammad Zin daripada Maksa Sabah. Dipersilakan. Al-hijratu rihlatu hadina hamalal islam lana dina fassalamullahi alal hadi wal qawnu yuraddidu amina. Hijrah dan transformasi, asas madani jiwa merdeka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barisan panel hakim dan juri yang saya sanjungi, yang setia dari awal hingga ke saat ini, warga dewan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah jua. Transformasi madani, jiwa merdeka, berpuluh kali, berulang kali dilaungkan pada petang ini. Tidak apalah tuan-tuan. Dengan itu, izinkan saya untuk memberikan definisi yang mudah kepada tajuk ini, memberikan maksud agar mudah kita faham dan mudah kita hadam. Transformasi madani, jiwa merdeka. Apa sebenarnya yang kita bincangkan ini tuan-tuan? Sebenarnya ini merupakan satu saranan yang mahukan perubahan dalam konteks madani. Madani itu merujuk kepada kemajuan yang seimbang. Seimbang maksudnya kemajuan dari segi pemikiran, kemajuan dari segi kerohanian, dan kemajuan dari segi fizikal yang menghasilkan jiwa yang tenang, jiwa yang sejahtera, jiwa yang merdeka demi sebuah negara bangsa yang hebat. Umat Islam di sini diangkat dan dimartabat. Sedang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, dalam ruang yang terhad ini saya suka menggariskan 4 agenda transformasi. Tuan-tuan, kalau kita mau berbicara seluas manapun transformasi ini, kita sebenarnya tuan-tuan perlu kembali kepada diri kita dahulu. Kenapa tuan-tuan? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal muhajiru man hajaral khataya waz zunub. Yang maksudnya hadis riwayat Ahmad ini berkata, sesungguhnya sebaik-baik hijrah ialah hijrah meninggalkan kesalahan dan dosa. Kalau kita mahu berubah ke arah yang lebih baik, kita kena mula dari diri kita sendiri dahulu. Bagaimana caranya? Bagaimana kaedah terbaiknya? Auzubillahi minasyaitonirrajim. Inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Surah Al-Ankabut ayat 45. Yang maksudnya, sesungguhnya solat itu dapat mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Tuan-tuan, kalau kita mahu bercerita soal transformasi yang luas, kita kena ubah diri kita dahulu. Ubah diri tuan-tuan, ubah diri puan-puan. Dan saya menyuruh untuk ubah dan perbaiki diri kita sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, saya bergerak ke ruang lingkup yang lebih luas sedikit. Apakah agenda transformasi yang seterusnya ke arah madani jiwa merdeka? Kita perbaiki hubungan kekeluargaan kita. Kerana baginda Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis riwayat Ibnu Hibban, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Yang maksudnya, orang yang paling baik dalam kalangan kamu itu ialah orang yang berbuat baik kepada ahli keluarganya. Sesungguhnya aku berbuat baik dengan ahli keluargaku. Tuan-tuan, tanya diri kita. Yang abang-abang di atas sana, tanya diri kita. Adakah kita telah menjalankan tugas yang betul sebagai seorang ayah dan suami? Kakak-kakak yang ada dalam dewan ini dan mungkin yang menonton di rumah, tanya diri kita. Adakah kita telah membekalkan ilmu yang cukup kepada anak-anak kita? Kalau sudah, alhamdulillah. Kalau belum, mari sama-sama kita transform dan kita ubah diri kita, keluarga kita ke arah sebuah keluarga yang lebih berkualiti, robbani dan sejahtera. Sesuai dengan seruan, indahnya, damainya keluarga yang bahagia, ayuhlah bina semula keluarga diredai Allah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, meniti kupasan saya yang ketiga dalam agenda transformasi madani. Apa lagi yang boleh kita perbaiki tuan-tuan? Yang seharusnya kita perbaiki. Seterusnya, kita kena rujuk kepada jaringan komuniti kita, masyarakat kita. Bila bercerita soal masyarakat, sudah tentulah entiti yang berada di sebelah kita yang paling hampir dengan kita ialah jiran kita. Baginda Nabi sebut dalam sebuah hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah mereka memuliakan jirannya. Muliakan jiran kita.
barulah jiwa kita tenang, hidup kita sejahtera. Dan tidak cukup dengan itu tuan-tuan, berbicara tentang soal masyarakat, kita kena kembali menelusuri perjalanan agung hijrah baginda Nabi SAW. Nabi Muhammad SAW dan para sahabat apabila tiba di kota Madinah, perkara pertama yang baginda Nabi buat ialah mendirikan sebuah masjid yang dinamakan Masjid Quba. Sebagai pencetus kejayaan, sebagai inspirasi kekuatan dan perpaduan umat Islam pada ketika itu. Kenapa kita dalam sebuah negara Islam yang merdeka ini tidak mengaplikasikan, tidak apply cara yang sama tuan-tuan? Kita kena kukuhkan institusi masjid. Di negara kita Malaysia terdapat lebih 6,000 buah masjid dan 22,000 buah surau. Tanya diri kita, saya tanya diri saya juga, dalam puluhan ribu masjid dan surau ini, di manakah posisi kita? Adakah kita bersama mereka yang mengimarahkan masjid, ataupun kita sekadar berlalu lalang melihat keindahan masjid dan sini bina yang indah-indah belaka? Kita kena berubah dan transform demi madani jiwa yang merdeka tuan-tuan. Sidang hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bergerak ke konteks yang lebih luas dan mungkin yang paling luas, yaitu transformasi pentadbiran negara. Tuan-tuan, PMX kita telah menggariskan konsep madani yang komprehensif yang menampilkan 6 rukun utama, yaitu mampan, sejahtera, daya cipta, hormat, menghormati, yakin dan ihsan. Melalui KSN Ketua Setiausaha Negara telah disebarluaskan kepada kementerian dan jabatan. Semua usaha gerak kerja melibatkan pemerkasaan bakat, keupayaan digitalisasi dan yang paling penting pengukuhan integriti. Untuk apa tuan-tuan? Untuk kita berubah, membawa negara kita ke arah yang lebih baik. Siapakah watak utama kepada semua ini tuan-tuan? Kita, penjawat awam dalam gabungan maksak yang ada dalam dewan ini dan juga di rumah. Serta kalaupun kita sebagai rakyat marhain, hendaklah sama-sama menjayakan sesuai dengan firman Allah, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sungguhnya Allah tidak akan mengubah nasib sesuatu kaum itu selain mereka sendiri yang berusaha mengubahnya. Surah Ar-Ra'd ayat 11. Saudara-saudari, dalam kita hendak membawa negara Malaysia ke arah yang lebih baik, menjayakan transformasi madani jiwa merdeka, kita kena ubah 4 faktor ini atau 4 seranan ini tuan-tuan. Bermula dari diri, seterusnya keluarga, dan seterusnya masyarakat, dan paling luas kita sama-sama menjayakan agenda transformasi pentadbiran negara. Sebagai kesimpulannya, apa aja perkongsian saya pada hari ini dan perkongsian semua rakan-rakan dai sebentar tadi, apa juga dapatan, hasil kajian, dasar dan garis panduan, tiba masanya untuk kita laksanakan, terjemahkan dalam bentuk tindakan tuan-tuan. Cukuplah kita melaung-laungkan, esok kita perkasakan pelaksanaannya. Kerana tuan-tuan, saya tinggalkan semua dengan satu seruan. Mari kita bina satu ummah maju jaya. Mula diri keluarga, sahabat, masyarakat dan negara. Kita saut seruan transformasi madani jiwa merdeka. Sekian, Muhammad Rizwan Muhammad Zin dari Maksak Sabah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi